Selangor, Philharmonic Orchestra dan MBPJ telah berjaya mengadakan konsert bertemakan The Gypsy, The Night and The Nutcracker. Tahun ini, pihak penganjur telah bekerjasama dengan ramai pemuzik di Selangor untuk menghasilkan kelainan kepada penonton. Antaranya, Encik Chan Ling Chi, seorang pakar dalam pengajaran piano dan selo. Tidak ketinggalan sentuhan majlis daripada konduktor jemputan, Encik Vincent Ng. Yang berbahagia Datuk Danny Chia dan ahli MBPJ, Encik Chan Chi Kong, turut hadir untuk memeriahkan konsert tersebut. Pada 22 Jun 2013, kerjasama antara MBPJ, PEBT Zone 2 dan Selangor Philharmonic Orchestra telah berjaya mengadakan konsert yang bertemakan Chapter 3 on the Notes of Hope. Konsert ini diadakan bertujuan untuk memupuk kesedaran dan penghargaan terhadap dunia muzik, terutamanya muzik simfonik. Acara turut diserikan dengan upacara memotong kek, meraihkan sambutan ulang tahun Bandaraya Petaling Jaya dan Selangor Philharmonic Orchestra oleh Yang Berhormat Cik Elizabeth Wong Kiat Peng, Exco Kerajaan Negeri Selangor dan Ahli Majlis MBPJ Encik Chan Chi Kong dan Cik Cynthia Gabriel serta Div Kehormat. Hingga bertemu di edisi akan datang. Sekian, terima kasih.